ورحمة الله وبركاته. ودان سلام سجهترا. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الخائل. شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. واصلي واسلم على رسوله الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين. Saudara saya juga tuan rumah yang meraihkan kita Saudara Miru Desyari, Menteri Besar Saudara Lau San, Speaker Ada di Mahdi Pesurah Negeri Saudara Tansi Samsu Azri, Ketua Sosial Negara Pegawai-pegawai kanan, Alili Yang Rakan-rakan yang saya muliakan Pemimpin-pemimpin masyarakat Alhamdulillah kita bersama-sama Pertama mengimarahkan Ramadhan Sebab itu saya mulakan dengan Peringatan kepada kita Ambil masa, ruang Untuk mengimarahkan Ramadhan Dengan ibadah yang pertama Dan juga menjadikan Syahrul Ramadhan ini Bulan Ramadhan Bulan turunnya Uzzillah fi Quran Tapi Quran itu Diturunkan untuk kita Menjadikan sebagai panduan disebut dalam Al-Quran Hudal linnas sebagai petunjuk kepada manusia Tapi petunjuk itu kalau kita baca kita faham dan kita amalkan Ia akan jadi petunjuk Hudal linnas Kenapa petunjuk bagaimana boleh petunjuk Kerana dia bagi tanda-tanda cukup jelas Wabayyinatim minal huda wal furqan Petunjuk yang ada langit dan bumi matahari dan segala cakarawala untuk kita nilai kaji haram. Kemudian wal furqan. Kita dalam hidup ini kadang-kadang berdepan dengan pelbagai masalah, berdepan dengan pelbagai pilihan. Maka petunjuk daripada Allah Subhanahu taala harus membantu dan mendorong kita. Kerana furqan itu boleh kita boleh ada nilai, menilai di antara yang ma'ruf dan yang mungkar Di antara yang hak dengan yang batil Dan ini yang kita harapkan Lebih kukuh dalam bulan Ramadhan Saudara-saudari yang mulia Sering saya Ungkapkan di sempena Perbicaraan mengenai Ramadhan ini Supaya kita jangan jadi ini sebagai rituals biasa Berapa bilion umat Islam puasa Kita sendiri ada yang 30 tahun dan 40 tahun Tanpa meninggalkan ibadah Ramadhan Tapi pernahkah kita fikir Bahawa Ramadhan itu sebenarnya Sempatan atau kewajipan semua orang Islam Masuk kembali ke sekolah Yang disebut Madrasah Ruhayyah Atau Madrasah dan Tarbiyah Ramadhan Maknanya sama ada saudara itu mufti atau KSN atau menteri besar ataupun ketua kampung atau komoditi madani tanpa kecuali diwajibkan berpuasa. Jadi semua kena balik sekolah. Sekolah Ramadan ini kesempatan kita buat penilaian. Tanya berapa kali kita dah Ramadan? 30 kali. Penuh, penuh. Tapi lulus atau tidak belum tentu. Ambil ujian SPM 30 kali. Tapi masih lagi C minus. Ataupun um, 1A saja daripada 9. Jadi sebab itu siapa yang akan ukur kita sendiri. Sebab itu dia ada dimensi keruhanian. Dia ada dimensi maknanya kita jalankan ibadah. La'allakum tattaqun. Kerana ketakwaan kepada Allah Taala. Tapi satu aspek yang penting ialah integriti Saudara Ibadah ini Melatih kita tentang disiplin Integriti kita Apakah benar kita puasa Dan Yang menentukan kita dengan Allah SWT Berapa ramai orang yang puasa Tapi esok rokok di belakang rumah Berapa ramai orang puasa Tapi yang tidak menyempurnakan sepenuhnya. Jadi sebab itu aspek integriti. Bagaimana boleh kita bicarakan la alakum tatakun kemudian integriti dalam Ramadan tapi tidak integriti dalam kerja, tidak ada integriti dalam tugas menjalankan tugas. Masih ada kebocoran, masih ada rasuah, masih ada penyelewengan, masih ada rumah-rumah simpanan wang yang banyak. Mana dia Ramadan kita? Mana dia kesan ibadah itu dalam kehidupan kita, dalam amalan kita. Sebab itu dimensi kedua dalam Ramadan itu soal integriti, soal akhlak, soal moral, soal nilai harus diterapkan. Dan ketiganya tentang dimensi, dimensi sosial, manusiawi, kemanusiaan, ihsan, puasa, makan, minum, lapar dahaga sebelumnya. Tapi langsung tak ambil tahu tentang jiran tetangga dan orang susah di kalangan kita. Kalau ada pun kita guna hanya peruntukan-peruntukan yang sedia ada. Peruntukan kerajaan, peruntukan jabatan, CSR. Saya jumpa wakil-wakil badan korporat kerajaan pagi tadi. Saya kata baik alhamdulillah CSR. Tapi ada ke tidak sumbangan peribadi? Kerana hujan ini menuntut kita dari segi peribadi ada ke tidak? Eh, itu kita semak ada masa setengah bulan lagi untuk memberikan sumbangan pribadi dari gaji, dari allowance untuk menunjukkan ada makna Ramadan Karim. Kalau tidak dia wa antum bi khair. Maknanya mudah-mudahanlah peringatan kepada saya juga. Jangan pakai peruntukan jabatan perdana menteri ya. Mesti peruntukan dari Anwar sendiri. Itu baru ada memaknai Ramadhan. Baik. Oleh kerana Surah Menudin tadi dia menyinggung juga isu-isu lain supaya kita ada kefahaman. Setuju, saya setuju. tadi dalam lawatan saya ke pejabat, uh, ke pimpinan Negeri Selangor. Kita bincang soal kemiskinan tegar, kemiskinan, tebatan banjir, sekolah baru, ya. hospital, itu biasa tanggungjawab kita Esok saya ke Perak InsyaAllah Untuk menggunakan kesempatan Ehya Ramadan Sebelum itu Memperbaiki ke itu Seperti mana maksudnya itu Memperbaiki kerohaniannya Amalannya integriti Maka di antaranya juga Kerja kita dalam kerajaan ini Yang melibatkan sama ada Tokoh-tokoh politik dan juga penjawab awal. Apa yang kita telah lakukan? Ya, kalau kita nak sibuk nak jawab serangan aja tak selesai. Ada yang mengatakan dua tahun belum ada apa-apa dilakukan. Saya nak sebut STR hampir tanpa kecuali yang di dewan ini semua dapat suntikan daripada STR. Dan sekarang untuk tahun 2025 Tahu berapa jumlah tuntikan STR? 13 bilion ringgit Daripada dana kerajaan Ini bukan kecil Kemudian kita tengok penjawat awam 12 tahun Tidak ada sistem saraan baru Tidak ada kajian Tidak ada peningkatan Maka ada cadangan peningkatan kecil Saya katakan kita mesti ada peningkatan terbesar dalam sejarah Berapa jumlah tambahan gaji penjawab awam? Tambahannya sahaja 10 bilion ringgit tahun ini dan 18 bilion ringgit tahun depan. Ini kita lakukan kerana sudah tidak diberikan dikaji semula sejak 12 tahun. Kerja bertambah dan tambah dalam pentadbiran kerajaan madani Lebih strict Lebih kerja kena lebih kuat SOP lebih berat Dan KSN Tekankan banyak peraturan-peraturan syarat baru Jadi kalau dia kerja lebih sungguh-sungguh Integriti lebih baik Khidmat lebih baik Jadi wajarlah bagi kerajaan Sebagai bapa Untuk memberikan pertimbangan yang wajar Itu yang kita lakukan Dan kita lakukan lagi apa ni masalah di desa ada tadi saya dengan pergi ke kementerian kemajuan wilayah dari desa di bawah Datuk Sri Zahid untuk mendengar cara cadangan baru kerana ini kali pertama dalam sejarah di mana perdana menteri turun ke kementerian-kementerian dengar pandangan mereka bincang semula ya dan um, Selalunya semua datang ke pejabat Perdana Menteri. tapi, dan kita juga turun ke negeri-negeri. Kerana ada beza dia. Pertama, kita bagi ruang ramai lebih ramai bincang. Dan kedua, kita dengar sendiri. Baik. Maknanya dari segi luar bandar, <coughs> dari pembangunan desa, Mahat Tafiz dan Tibet, itu kita tingkatkan. Yang tidak dilakukan sebelumnya. Dan ini jumlahnya besar. Sebab apa saya tekankan Kalau tidak kita ada pelaburan di Selangor Begitu hebat Ya Dan uh, daripada Syarikat-syarikat besar Google, Microsoft Semua di sini Dan ARM Yaitu pembikin chip Yang terbesar di dunia Tiap telefon kita ni Ada ARM Ada chip daripada ARM Setiap telefon Tanpa kecuali Semua yang ada di Dewan ni Guna ARM Punya chip Baik dia dah setuju untuk gunakan ya, Malaysia khususnya di Selangor sebagai medan dia melahirkan cip baru soalnya bagi kita ialah baik ini semua bunyi hebat bagaimana masa depan kita bagaimana latihan anak-anak kita bagaimana anak-anak kita dalam bidang sains dan matematik dan bahasa Inggeris bagaimana engineering Bagaimana AI di sekolah-sekolah? Ah -sekolah? ha, ini sebabnya mengapa kita buat kejutan ya, supaya sekolah-sekolah kita mula condong tidak meninggalkan bahasa dan budaya dan sastra dan Islam sebagai paksi asas tetapi harus juga menguasai bidang-bidang baru ini. Jadi kita akan mula memberi tekanan Ah, nanti ada ibu bapa kurang suka nanti parti-parti pembangkang akan bising tapi saya nak bagi tahu nak jaga mereka kan nak jaga masa depan bangsa dan negara kita kalau kita nak selamatkan bangsa dan negara kita kita mesti berani ambil tindakan-tindakan walaupun tidak disenangi oleh semua pihak Kalau nak dengar celoteh mereka, sampai bila tak boleh jadi kerja. Semua dibuat tak betul. Semua dia buat dia, buat, dia tak buat. Yang ada jadi belah Ramadhan ni slow sikit jadi langkah-langkah baru diambil umpamanya ya? saya menteri kewangan ada dua undang-undang di parlimen di mana saya serah kuasa menteri itu balik kepada parlimen. Ini yang dia kata, reform institusi. Apa dia? Satu dia tanggungjawab sekitar 5%. Kalau turun 4%, saya kena bentang semula kepada parlimen dan parlimen akan bahas bantah kritik. Ini kita lakukan di Malaysia. Baru ni kita luluskan lagi Peraturan-peraturan dan undang-undang Di mana kuasa parlimen dimartabatkan Kerana parlimen itu patut badan bebas Kemudian kita ada beran, Kemudian badan kehakiman -keh Jadi parlimen kita bagi kuasa ya, Parlimen teri servis Semua sokong Dua per tiga Lima, Empat puluh tujuh berapa? Lima tujuh pembangkang tak sokong dia kata tak bangkang tak sokong dia kecuali dia masih fikir ni dah 20 tahun dah bincang pasal dasar ni 20 tahun kamu fikir kamu tak geti buat keputusan bagaimana layak kamu nak jadi ahli parlimen bagi tahu jangan yang ini ni maknanya serah kuasa Perdana Menteri. Dulu parlimen bawah PM. PM kata tak harus bebas Skim perkhidmatan harus bebas Sebab itu dulu Fikir renung Fikir renung Tak jadi buat Sebab tak ada Perdana Menteri Nak serah balik kuasa daripada Parlimen Kali ini kita Ambil keputusan serah Pun Dihamunnya lagi Tak adil Tak bebas Dia fikir pasal peruntukan Sebab tu baru-baru ini saya terpaksa Jelaskan Elang parlimen sebagai pembangkang Bila bercakap Kami dah tak ada uang Kami dah berhutang sekarang Nak hidup pun susah Saya kata eh hey, Gaji dengan elang RM30,000 Ada yang RM35,000 Tak cukup apa lagi ni ha? Berapa orang di sini ada dapat dapat rm ringgit sebulan ha, Lepas tu Tapi inilah kadang-kadang kita boleh dengar Ya takkanlah pula Untuk guru ke ustaz nak cakap tak betul sebab tu saya bagi fakta yang dia tanya pasal perutukan. Pasal apa tak bagi pada dia? Saya kata yang penting, baik nak buat jalan, nak baiki tandas, nak korek parit, nak betulkan pagar masjid. Yang penting bagi ke melalui wakil rakyat pembangkang atau nak bagi terus kepada masjid. Bagi, yang penting kita buat. Kawasan-kawasan pembangkang Tanjung Karang sebab Bernam, perutukan sama. Kalau dia cabar saya boleh baca satu persatu peruntukan. Kelantan peruntukan jauh lebih besar. Kita bagi tahun ini atau tahun lalu daripada tahun mereka perintah. Yang akhir sedikit ini pasal yang juga disinggung oleh saudara Menteri Besar Amiruddin Akta Pembangunan Bandar Ni tengok Petaling Jaya <coughs> ya. Tengok Badatul Razak. Flat-flat siap tahun 60-an. Satu bilik. Satu bilik mandi tandas. Keluarga anak enam. Tahun bila? 60-an. Sekarang 2025. So nak ingat saya biar nak tengok orang macam tu Kebanyakannya Melayu situ Ada India sikit, ada Cina sikit Majoriti Melayu Duduk dalam gitu Di bandar Duduk mana? Kuala Lumpur oh. Kalau di sentul pun Di mana? Sentul Mana sentul hari ini? Ini sentul uh, Flat ini uh, One room One toilet Hari mau hidup macam mana? Anak unna rendam unna nala anji Jadi kita harus fikir Apakah nak biarkan setelah merdeka sekian lama Catatan pertumbuhan 51% Pelaburan baru 100 bilion Kemudian rumah macam tu. Jadi kita kena cari jalan Tak ada undang-undang ni tak boleh buat Susah Nak dapat semua yang duduk situ Sign setuju Jadi sekarang kita kata kita 80% setuju Kita jalan lah dan yang 20% tu bukan kita nafikan, kita bagi rumah Dulu satu bilik, sekarang tiga bilik. Dulu satu bilik mandi, sekarang dua. Itu syaratnya. Kalau dulu tanah rizab Melayu, sekarang kekal rizab Melayu. Kalau dulu tanah-tanah ikutlah strata title apa pun, kekal, tak ada ubah. Jadi yang nak bantah, Melayu sekarang terancam. Orang Melayu habis tanah-tanah. Apa punya politik ni? Bagaimana lagi nak tolong? Saudara Rakan-rakan ramai yang dulu kita reformasi Tolong rakyat, Mustad Afin Sekarang kita dah kuasa Tolonglah Nak tolong orang ini Guna kuasa mereka Guna soal Melayu, soal Islam Halang usaha membela nasib Melayu dan nasib orang miskin Sebab tu saya beritahu saudara-saudara saya tak peduli Ya, Perdana Menteri kena reserve sikit Tapi kalau mari begini Saya kata Kamu nak turun Di Kuala Lumpur Nak lawan undang-undang Nak bela nasib miskin Saya akan kepalai Perhimpunan Untuk jawab mereka Dan lawan pertahankan Hak rakyat ya. Ini saya kata dulu ini, ini. Naga pun kita lawan Ini kan pula Cicak mengkaru ya. Jadi undang-undang kita buat kalau ada beberapa kelemahan, cadanglah betul kan. Saya tak ada masalah. Ha, ini, bab ini boleh tak pindah gini? Boleh. Tapi nak bantah. Dia kata kita nak rampas tanah Melayu. Rampas hak orang Islam. Mana dia sudah? Islam ini lebih banyak dimartabatkan tahun ini daripada masa mereka perintah. Ya. Jadi itulah perlunya pencerahan kita. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan kekuatan kepada kita. Saya minta rakan-rakan yang kerja turun. Bukan saja kerja tapi bagi penjelasan. Ini battle. Ini sebenarnya peperangan. Battle. Sama ada kita nak tolong rakyat atau nak guna sentimen kaum ini. Baik masalah, marah, marah. Baik masalah DAP, masalah Cina. Kamu tak buat apa? Ada cadangan tentang matematik sains Tak ada Ada cadangan nak bangunkan rumah Orang Melayu yang miskin Tidak ada Yang ada Ulang kenyataan China bahaya Kristian Nabi Ali Pulau Pinang Itu saja Memperbodohkan rakyat Sebab itu rakyat kena bangkit Pertahankan hak mereka Dan tentukan Malaysia ini gagah Sebagai satu negara Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh thank <laughs> you